Tactical Society CHMCP kat sini. Guys, peminat-peminat FPV, Alphard, especially, dan juga Vampire, kita ada banyak random stock khas untuk korang. So, kita ada Alphard SC, fully loaded. Okay, maksudnya ada JBL Premium Sound System. Yang ni ada latest festive tahun 2023, guys. Warna pearl white colour. Okay, condition cantik, mileage betul-betul rendah. Kau boleh nampak datang 18 inches for him. Ada condition asal tau, baru touchdown. Dia ada blind spot monitor. Okay, display mirror complete lah. Okay, kau boleh nampak dekat sini. Condition sangat-sangat cantik, 18 inches for him, 4 display depan belakang. Okay, tengok sini bagian belakang dia. Kita hilang dia warna merah. Okay, so kat sini tahun 2023. Okay, dia ada power boot kat sini. Dia ada power boot. Hari kita just nak tunjuk stock kereta saya. Kita bukan nak buat full review. Okay, so kat sini condition belakang semua cantik lagi. Kau boleh nampak ni seat boleh turunkan lah, boleh naikkan sekali-sekali lah. Okay, kau boleh nampak kat sini dia ada locking. So kat sini kalau ada lock ni, ada boleh lah. Okay, just lah. Okay, so dia punya lock tu baru boleh naikkan. Okay, boleh simpan macam ni. Okay, condition kereta semua cantik. Macam kereta baru. Okay, kita tengok mileage kereta dia berapa. Saya tunjuk korang. Okay, dia ada premium sound system sama belakang eh. Ada speaker complete. Okay, tutup. Okay, jom nanti kita tengok bahagian interior kereta ni. Jom. Okay guys, kita masuk bahagian dalam kereta ni. Betul-betul macam kereta baru eh. Bau pun bau leather lagi. Apa yang paling best, korang nampak seat dia semua cantik lagi tebal macam kereta baru. Okay, cun, dia ada electric memory seat. Ada electric memory seat complete JBL Premium Sound System. Dekat situ lah, boleh nampak ada JBL. Okay, ni ada JBL speaker. Okay, kita masuk. Duduk, jom kita tengok. Okay, guys, paling best kereta ni datang mileage rendah tau. Dalam 5,000 lebih saja. Kurang 5,000 lebih. Okay, boleh nampak kat sini. Mileage rendah eh. Okay, original mileage, original condition. Dia ada JBL Premium Sound System. Ada digital inner mirror. Unit ni ada dua power door. Ada power boot. Lepas tu dia ada sunroof juga. Sebelum dia belakang dia boleh buka. Yang ni ceiling monitor dia, dia auto eh, sebab dia JBL. Okay, so seat belakang semua kemas lagi, mileage 5,000 lebih. Brake kereta semua cantik. Okay, so kita tengok sikit. Daripada sini boleh tengok bagian belakang saya masuk. Okay, guys, seat semua cantik lagi. Dia ada adjust kat sini. Dia ada full rest. Okay, dia ada pilot seat. Sadu ada 16 kala kat bagian belakang lampu dia semua ni. Okay, so sadu kau boleh tutup dekat sini. Okay, so lampu room light semua ada 16 kala eh. So ni sadu. Guys, kalau kau nak cari MPV yang berkualiti, ada 5 tahun warranty sebuah plan. Guys, boleh roger saya Asyar ZP. Kita ada banyak rider stock, ada lebih daripada 68 rider stock khas untuk korang. Daripada yang standard, SC sampai ke fully loaded. Okay guys, terima kasih guys. Assalamualaikum.